Bunyi apa tu? Tak tahu. Bunyi tapi tetap arek eh, bunyi dia. Wah, lagu Yes. dia, lagu dah ada sign. Lagu suspend. Oh, tidak, semula, semula. Cuba island tu. Island tu. Kiri tu. Saya ada report, Captain, Captain. Ke kiri, kiri ni. Anak anak kapal kita ada dua orang, tiga orang maksud saya, empat orang maksud Encik. Anak. Okey. Anak benda kat atas. Benda mana kat atas? Saya tak tengok aku. Wah. Benda tu satu je kan? Ni, dah jumpa, dah jumpa, dah jumpa, dah jumpa. Ni ke? Ni, ni, ni. Aku tengah pegang. Sini, sini, sini. Oh, dah wih! Yeah, jumpa harta karun. Kita kaya, kita kaya, kita kaya. Bucuk aku. Sekejap, sekejap lagi. Terus ke kiri. Woi! What the f***? Eh, wait, apa? Pura eh, pura eh, pura eh. Babi tertarik lah. Tolak, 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 tolak. Pura, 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 pura. Ya, pura, pura. Eh, dah sini lah. Mamat, mamat. Gelak. Oh, kepala apa? Boleh, boleh, boleh. Jangan tanya, jangan tanya. Weh, jauh tu. Mana pun. Weh, apa? Aku tu makan sali, weh. Jangan tanya. Weh, aku tekan. Aku tekan. Weh, terbakar. Weh, apa? Terbakar. Weh, terbakar. Weh, terbakar. Aku pun terbakar. Ni nak masuk air. Terbalik pula. Terlepas. Asyik terlepas ni. Tolong. Berhenti, berhenti. Berhenti. Berhenti, berhenti. Apa? Weh, ada ikan cos, boy. Mana? Allah. Allah. Mana, mana? Allah. Saya dia pun. Kau kan ke? Tadi Enzi, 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 mana ni? Oh. Oh. Apa ni? Apa ni? Apa ni? Apa ni? Apa ni? Apa jadi? Dia ada tripas, dia ada tripas. Oh, itu dia. Apa jadi? Apa jadi? Tak apa-apa pun. Tak ada apa-apa pun. Kan? Dia kasi cendok, patut dia nak dengan key, patutnya. Sepatutnya. Mungkin kita tahu mission dia kot. Oh, ke daun, ke daun dah ambil. Cau, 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 ada orang dekat, ada orang dekat. Dah daun ambil, dah daun ambil, lari, lari, lari. Angkat, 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 angkat. Eh, jap, makan, makan, makan. Ni straight je. Then go left. Satu, dua, satu. Eh, berat, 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 berat. Kau buat apa baca? Baca celana. Cepat, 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 cepat. Berani, berani, berani. Tolong, tolong, tolong. Satu, dua, satu. Cepat, cepat, cepat. Ah, pergi, pergi, pergi. Oh, hahaha. Asyik kita kan, asyik kita kan. Bos sekali, bos sekali, bos sekali, bos sekali. Aaaaaaah. Hahaha. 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 Eh, kau dah apa? Eh, kau dah apa? Oh, kau lupa-lupa. Eh, kau dah oh, shit. Oh, si bayi. Woi, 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 woi. Mas, dah habis bayi tadi. Dah, abang, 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 lebih-lebihkan syak eh. Ha, takkan jumpa. Syak tu yang yang berlakon dalam. Weh, ikan, ikan, weh, ikan. Oh, ikan apa? Weh, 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 apa semua tu? Nyaka. Masa dia tu, kan? Masa dia tu. Oh, dia pancing tu. Ah, Allah, tak dapat. Aku rasa aku kena corner kiri ni. Aku pelanggar je. Tak, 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 tak. Jauh lagi, jauh lagi, jauh lagi, jauh lagi. Aku dah tengok lah, aku dah tengok lah. Oh, oh. Bunyi apa tu? Tak tahu.
Wee, tapi tetap awet bunyi dia. Wah, lagu dia, lagu dah ada sign. Lagu suspend ini. Oh, pakin. No. Shooting. Aku tak boleh ni. Tima. Aku tak boleh tima. Oh, dia just fire. Cara kau tembak. Tak boleh lah. Kau kena ambil. Fire guys, fire. Tong, saya tembak balik. Tiba. Get ready for impact, press impact. Kita boleh menang guys, kita boleh menang. Tembak. Boleh. Kita boleh. Malaysia boleh. Tembak lagi. Punya apa tu? Haa, bela guys. Aku sama lah babi punya lagu ni. Lagu ni dah tahu dah apa petan. Ready key dia tengah kanan. Shout. Megalodon. Alah, aku dah simpan pula bullet ammo tadi. Mana? Oh tu. Mana? Angin ke arah mana? Angin betul lari. Tembak dia. Fire guys, fire ke? Kena. Tak kena lah bodoh. Harpon. Kalau tak kena tarik ke? Aim. Goal. Tak ada bullet dah lagi. Alah. Tak ada. Weh, masalah bodoh. Cuk. Bang. Ini tak baik. Tak. Kita dekat dengan base. Oh. Alah. Sebab tu aku buat base. Tak suspend lah. Slogan sikit kapal ni. Oi. Oh, tak. Dia tolak. Tak menari. Slogan ji, slogan belum makan. Oh, salah.